Okay guys, assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Saya ucapkan kepada semua follower-follower City Motorsport dekat luar sana. Okay guys, so korang tengok dekat ni sebelah kedai City Motorsport, Wanda susun 33 biji Toyota Land Cruiser. Ketiga-tiga biji ni kita dah buat full conversion dekat City Motorsport. Kita dah convert daripada pre-facelift punya model, kita convert kepada facelift full set dengan front bumper, front hood, side fender, headlamp, bonnet, bumper belakang, semua dah full set kita dah convert daripada pre-facelift to facelift body kit. So jom tengok video sampai habis, bakal tunjukkan ketiga-tiga apa yang kita dah convert. So guys, suka orang boleh tengok, so tengok tu. Ha, tiga-tiga biji kita parking dekat depan, dekat tepi kedai City Motorsport sekarang ni. Ada Toyota Land Cruiser warna hitam. Baru saja siap sebentar tadi, baru saja siap. Lepas tu kita ada Toyota Land Cruiser warna biru. Ini dalam bulan lepas kita dah siap conversion, baru siap cat. So customer datang ke bawah ke City Motorsport untuk kita buat photoshoot dan review sikit. So kat sebelah sana yang warna putih, warna putih dia pun dah lama kita buat full conversion. So bos punya kereta, bos punya kereta. So guys, korang tengok variation of Toyota Land Cruiser dekat City Motorsport sekarang. Jom kita go through satu persatu apa yang kita dah pasang pada kereta Toyota Land Cruiser ini. So buat cerita yang warna biru ni lah, tengok semua kereta ni sama saja. Semua sama, kita dah buat conversion. Buat conversion daripada pre-facelift punya border ke facelift. So apa yang kita dah convert? Kita dah convert front bumper guys. So kita dah convert front bumper. So tengok, kita dah pasang DRL light. So tengok, kita dah convert daripada pre-facelift punya border, kita convert to facelift, facelift design body kit. So kita tambah lagi walk wide body kit. Kita add on walk wide body kit dekat kereta Toyota Land Cruiser. So apa yang kita dah convert? Kita dah convert front bumper, front grille, front headlamp. So ni dia front headlamp pun kita dah tukar pada facelift. So bonnet, front hood, side fender kita pasang. So tengok dari depan tepi dia punya arch, walk wide body kit, side mirror. Dan kita pergi belakang arch, so tengok arch with side skirt, arch wide body. Kita pergi belakang, tu dia spoiler. So ni dia punya spoiler ni, tu tengok, memang sangat cun lah. Cun. Lepas tu bumper bawah, so ni dia, bumper bawah pun semua kita dah convert. So kau boleh tengok fitting workmanship dekat City Motorsport, memang power padu. Workmanship semua pasang macam original guys. So tengok ni lampu smoke, smoke rear tail lamp kita dah pasang untuk kereta warna biru ni. Betul, memang sangat cantik. So kita go through pula kepada kereta yang berwarna putih dekat sebelah sana. Warna putih, yang warna putih ni special sikit, sebab kereta bos kita orang. Kereta bos kan, so memang paling special lah. Macam-macam yang kita dah pasang dekat kereta ni, so our boss. So yang paling main character, the main power of this car sebenarnya, kita dah tengok lampu dia, lampu depan dia, tak sama kan, tak sama. So tengok ni, ini lampu facelift, tapi ada lampu yang lagi cantik yang boss kita dah pasang. So kalau korang ada Toyota Land Cruiser juga kat luar sana, boleh buat full conversion seperti ini, semua boleh buat, semua boleh buat conversion. So kita tengok pada lampu dia, kita pasang Sony projector headlamp 3 angle tahun 2020 punya lampu. So korang boleh tengok dia ada 3, dia ada 3 mata, 3 mata jadi 6 mata lah, sebelah kiri dan sebelah kanan kan. So korang boleh tengok, memang cantik lampu dia. So pergi sebelah kanan, so tengok, memang lawa lah lampu dia. Kawan akan buat review, kita start kereta, kita tengok lampu 3 angle 2020 ni cun ke tak cun. Korang tengok video ni sampai habis. So benda lain semua sama saja, kita dah convert front bumper facelift, front hood facelift kita dah convert, grill kita dah convert, side fender kita dah convert, arch walk wide body kit pun kita dah pasang. Semua sama ketiga-tiga biji kereta. Size skirt dia ada lampu kan ni. So ada arch, spoiler. So
atas ni spoiler. Spoiler situ kat sini. City Motorsport mestilah kan. Kita punya boss mesti pasang kita punya stiker. So tu dia belakang, bumper belakang. So korang tengok. Walk white body kit kita dah pasang. Fitment semua cun-cun macam original. Tak percaya, so korang tunjukkan. So tengok. Fitting semua memang sangat cun lah daripada segi fitting. So korang tengok, buat sentuh tengok ni. Sama semua. Macam original punya fitting. So korang boleh tengok fitment, pemasangan kaki tangan kita dekat City Motorsport memang padu. Memang padu gila-gila punya. Dan kita dah cerita pasal tentang kereta warna putih, kereta warna biru kita dah cerita. So kita kembali kepada kereta warna hitam. New baby, new fresh. Amato lah, Amato, Amato. Sebab baru siap tadi, sebelum one shot video ni, baru saja siap. Customer dah tinggal kereta Aurora dalam 2 minggu macam tu. Kita dah buat full conversion. So sama saja seperti warna biru dan warna putih, kita dah buat full conversion. Daripada pre facelift ke facelift, kita add on sekali walk white body kit. Apa tu walk? W-A-L-D. W-A-L-D white body kit, macam facelift punya. So sama the main character. So korang tengok fitting, korang nak tekan kat sini adalah fitting. Fitting pemasangan daripada pihak kami, workmanship City Motorsport memang sangat-sangat padu. Kau tengok, hoi, ini macam original babe, macam original. Nak tak percaya macam original? So tengok, aku tunjukkan. So tengok, smooth, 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 semua cutting smooth. So korang boleh tengok, nampak smooth, semua cutting semua macam original. So korang tengok sini, sebiji macam original punya fitting. Memang sangat-sangat terbaik lah. Terbaik, terbaik. So kita pergi ke bahagian belakang, pergi ke bahagian belakang. Side mirror, oh kita dah convert side mirror. So korang tengok, side mirror facelift. Pergi ke bahagian belakang. So walk white body kit. Okay guys, so tengok bumper belakang dia. Memang sangat terbaik lah. So tengok fitting semua cun-cun. Handsome boy, handsome boy. Handsome boy. Sebab kita orang nak jadi one stop center untuk semua customer-customer. Nak mencari barang, nak kereta anda kelihatan awesome seperti Wak Doyok cakap, jadi datanglah ke City Motorsport Bandar Sunway. So jom, Wak nak tunjukkan lampu 3 angle 20-20 ni, nak bagi korang steam tengok. So kita start engine. So kau tengok dia ada bling-bling. Dia ada bling-bling lampu baru ni. So kita tengok dia punya 3 angle. So tengok, memang meretik lah guys. Tengok je lah lampu dia, memang sangat-sangat menawan dia. Memang sangat menawan. So signal, so tengok, so tengok signal dia. Korang pergi dekat sikit, so korang boleh tengok dia punya ni. So sekali jalan lampu. So tengok side mirror, memang cun gila lah lampu baru ni. So kita pergi ke sebelah sana, yang berwarna biru. Korang dah tengok yang ni kan, 3 angle. Yang ni memanglah lagi cantik. So boleh datanglah ke City Motorsport. Kalau korang tak berminat yang lampu macam ni pun, boleh ambil ini lampu facelift. So korang boleh tengok lampu facelift guys. Tu dia, ini lampu facelift. Yang tu lampu 3 angle 20-20, yang ni facelift 2018 punya lampu. So korang boleh tengok. So tu dia. Pun handsome juga, DRL light semua menyala. Tu tengok, tu tengok. Anda boleh pilih sama ada nak convert buat lampu macam ni, lampu baru ni, lampu baru, ataupun lampu macam gini. So kita pergi ke sebelah sana yang warna hitam pula. Kita tengok kita punya fresh baby, warna hitam. So tak tahu lah mata Wan ke apa kan, tapi Wan tengok kat sini yang warna hitam ni lebih menarik lah. Sebab warna hitam ni dia nampak orang kata smart. Dia lagi garang tau warna hitam ni. So korang tengok lampu dia. So kita dah pasang facelift light, fog lamp sampai bawah, DRL light. Memang sangat-sangat mengujakan. Sangat-sangat mengujakan. Korang boleh tengok, pilihan di tangan anda. Nak buat full conversion, lampu semua pilihan di tangan anda. Kita ada beberapa variation untuk anda, tinggal anda hanya pilih
dan datang ke City Motorsport, tengok barang, pilih, beli dan sila bazirkan duit anda di sini. City Motorsport. Okay guys, so korang dah tengok, Wan dah buat full review habis tentang Toyota Land Cruiser ni. Apa yang kita dah convert, apa yang kita dah pasang, apa yang kita dah safety, apa yang kita dah tukar, apa perbezaan dia. So apa lampu yang bagus untuk kereta anda. So penuh, so korang tengok review ni, review Toyota Land Cruiser buat full conversion to face 3 body kit and add on walk wide body kit. So kalau korang nak tahu saja lebih lanjut harga ni semua, boleh DM Wan. Boleh tengok, boleh WhatsApp kita punya sales team. Boleh WhatsApp untuk bertanya tentang quotation untuk korang buat full conversion Land Toyota Land Cruiser convert to face 3 body kit add on walk wide body kit. Korang jangan lupa, kita orang juga ada Facebook page City Motorsport Car Premier Accessory, dan kita orang juga ada Instagram, so korang boleh search City Motorsport Sunway. Lepas tu kita orang juga ada YouTube, YouTube channel City Motorsport. So come on guys, support kita orang. Subscribe YouTube, follow Instagram, follow Facebook. Tanya tentang kereta-kereta anda, apa yang kita dah convert. So anda boleh keep in touch bersama kami di social media City Motorsport Bandar Sunway. Bye bye.